Hierarki bandar secara amnya ialah susun taraf bandar di sesebuah negara, ianya dijelaskan berdasarkan jumlah penduduk, pemusatan fungsi bandar, dan lingkungan pengaruh bandar. Setiap bandar masing-masing memainkan peranan dalam menawarkan kemudahan-kemudahan seperti perniagaan, pendidikan, kesehatan, pengangkutan, perumahan, dan rekreasi kepada penduduk setempat. Menurut Dasar Perbadanan Negara Kedua 2016, terdapat 6 peringkat bandar dalam piramid hierarki bandar di Malaysia, yaitu bandar tempatan, bandar utama, bandar negeri, bandar wilayah, dan bandar global. Pada paling bawah piramid ialah bandar tempatan. Ianya mempunyai saiz penduduk seramai 10,000 ke 100,000 penduduk. Ini adalah bandar yang menawarkan khidmat perniagaan dan pentadbiran kepada kawasan yang bersaiz lebih kecil berbanding bandar utama. Terdapat 237 bandar tempatan di Malaysia. Contohnya Tapah di Perak, Jitra di Kedah, dan Bandar Saujana Utama di Selangor. Seterusnya, bandar utama yang mempunyai saiz penduduk lebih daripada 100,000 penduduk. Ianya merupakan bandar lain yang berperanan sebagai pusat perkembangan ekonomi bagi sesebuah negeri. Terdapat 62 bandar utama di Malaysia. Contohnya, Nilai di Negeri Sembilan, Cukai di Terengganu, dan Kulim di Kedah. Seterusnya, bandar negeri yang tidak mempunyai saiz penduduk minimum. Ianya merupakan ibu negeri yang menjadi pusat pentadbiran dan pertumbuhan ekonomi utama sesebuah negeri. Ianya tidak termasuk dalam kategori bandar global dan bandar wilayah. Terdapat 8 bandar negeri di Malaysia, termasuklah Kota Baru di Kelantan, Bandaraya Melaka dan Shah Alam di Selangor. Seterusnya, bandar wilayah yang mempunyai saiz penduduk seramai 1.5 hingga 3.5 juta. Ianya merupakan ibu negeri yang mempunyai pengaruh pentadbiran dan ekonomi melepasi sempadan wilayah dan negara mahupun ke kawasan wilayah antarabangsa. Terdapat 5 bandar wilayah di Malaysia, iaitu Kota Kinabalu di Sabah, Labuan dan Georgetown di Pulau Pinang. Peringkat yang terakhir dan atas sekali ialah bandar global yang mempunyai saiz penduduk melebihi 3.5 juta. Ianya merupakan bandar yang paling penting dalam sistem ekonomi negara yang mempunyai kesemua kemudahan seperti pengangkutan, pendidikan, perumahan, perniagaan, kesehatan, rekreasi, dan sosial. Terdapat 2 bandar global di Malaysia, yaitu Kuala Lumpur dan Putrajaya sahaja. Bandar merupakan pusat perniagaan dan perkhidmatan serta tempat tinggal bagi ramai rakyat. Oleh itu, bandar seharusnya dirancang berdasarkan hierarki dan fungsi yang tersendiri bagi mengelakkan konflik sama ada dari segi sosial, ekonomi, infrastruktur, maupun kemudahan perbandaran bagi menjamin kemajuan negara.